Terima kasih. Baiklah saudara, kita beralih ke lintas langsung ke Kuching dan kita bersama Nusila telah di sana. Silakan Sila. Terima kasih Nolila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Sarawak telah memohon kepada Kerajaan Persekutuan untuk meluluskan lebih banyak sekolah swasta aliran bahasa Inggeris di negeri ini untuk meningkatkan tahap penguasaan bahasa itu dalam kalangan pelajar. Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satin berkata kerajaan negeri telah mengikrarkan sokongannya bagi pengwujudan lebih banyak sekolah itu yang menumpukan terhadap pengajaran dan pembelajaran dalam bahasa Inggeris. Berucap pada Majlis Perbarisan bersempena sambutan ulang tahun ke-80 yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud di Stadium Miri, Tan Sri Adnan berkata negeri diberi penurunan kuasa terhadap pendidikan dan patut diberikan kebebasan untuk memutuskan dasarnya sendiri bagi disesuaikan dengan keperluan. Beliau berkata kerajaan negeri mahukan lebih banyak sekolah aliran bahasa Inggeris kerana penguasaan bahasa Inggeris dalam kalangan pelajar di negeri ini adalah lemah. Beliau menzahirkan kebimbangan dengan anggaran lebih 20,000 siswa Zah dari Sarawak yang baru menamatkan pengajian akan berdepan kesukaran untuk mendapat kerja berikutan ketidakupayaan menguasai bahasa Inggeris. Mengenai kemudahan pendidikan, Tan Sri Adnan berkata Kementerian Pendidikan perlu fokus untuk menaik taraf sekolah-sekolah yang dalam keadaan daif di Sarawak kerana ada dalam kalangan sekolah berkenaan berdepan bahaya dihanyutkan air sungai akibat sering berlaku hakisan, manakala lainnya ada yang tidak mempunyai bekalan elektrik atau air yang sewajarnya. Tan Sri Adnan turut melahirkan penghargaan terhadap usaha yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pein Sri Haji Abdul Taib Mahmud yang memperkenalkan konsep politik pembangunan yang ternyata telah membawa kestabilan dan kemajuan di negeri ini. Jikanya Tun Rahman dulu boleh dikatakan menjadi pengasas kestabilan politik dalam negeri Sarawak, Tun boleh dikatakan pengasas politik pembangunan di negeri Sarawak. You have established in your 20-30 over years as the chief executive of Sarawak not only political stability but laid the basic foundation of government and institutions which we enjoy to this day. Dalam pada itu, lebih 10,000 pengunjung telah membanjiri Stadium Miri seawal 7 pagi lagi bagi menyaksikan sambutan itu. Sebanyak 80 kontijen telah mengambil bahagian dalam pembarisan itu termasuk daripada pelbagai jabatan kerajaan, badan beruniform dan badan bukan kerajaan. Pengunjung turut disajikan dengan persembahan udara oleh Tentera Udara Diraja Malaysia selain acara padang seperti pancarakam, nyanyian dan tarian. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mendahului senarai penerima darjah dan pingat sempena hari jadi yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pein Sri Abdul Taib Mahmud hari ini. Beliau juga penerima tunggal darjah Datuk Patinggi Bintang Kenyalang yang membawa gelaran Datuk Patinggi. Pada majlis yang berlangsung di Miri hari ini, seramai 43 penerima dikurniakan darjah kebesaran negeri. Mendahului senarai penerima ialah Datin Patinggi Puan Sri Datuk Jamila Anu, iaitu isteri Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim dan Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Datuk Sri Marwah Sharif menerima darjah Datuk Amar Bintang Kenyalang yang membawa gelaran Datuk Amar. Menteri Kemudahan Awam Datuk Dr. Stephen Rudi Utom, Ketua Adik Negara Tan Sri Datuk Setia Amrin Buang dan Pengerusi Eksekutif OBYU Holdings Nyam Berhad Tan Sri Bustari Yusof pula menerima darjah Panglima Negara Bintang Sarawak yang membawa gelaran Datuk Sri. Hanya seorang penerima darjah Panglima Gemilang Bintang Kenyalang yang membawa gelaran Datuk iaitu Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hajah Nancy Shukri, manakala ada 3 penerima darjah Jasa Bakti Sarawak yang membawa gelaran Datuk. Mereka adalah Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Dr. Sabariah Putih, Setiausaha Tetap Kementerian Kemudahan Awam Haji Ubaidillah Abdul Latif dan Ketua Pendaftar Mahkamah Bumi Putera Sarawak Gani Uge. Sementara itu, 7 penerima darjah Panglima Setia Bintang Sarawak yang membawa gelaran Datuk. Antaranya ialah Datin Amar Jumaani Tuanku Bujang, iaitu isteri Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Juari Tun Oping, Duta Besar Malaysia ke Madrid Sepanyol, Tuan Yang Terutama Kennedy Jawan dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Opar Ranumina.
Turut hadir pada majlis itu ialah isteri Yang di-Pertua Negeri Tuan Puan Hajah Ragat Kudi Taib, Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim, ahli-ahli Kabinet Negeri serta ketua-ketua jabatan. Sementara itu, bagi penerima pula, anugerah itu satu pengiktirafan di atas sumbangan yang diberikan dan sebagai batu loncatan untuk terus berbakti kepada rakyat. Saya amat terima kasih di atas recognition ini ya, yang diberi kepada saya. Memang kita tidak mengharapkan apa-apa selama kita menjalankan tugas dan berkhidmat, kerana bagi kita itulah satu perkara biasa untuk berkhidmat kepada masyarakat. Namun begitu, sebagai apa nama tanda terima kasih, saya percaya inilah satu penghormatan kepada apa nama perjuangan yang telah kita curahkan dan juga contribution kita terhadap masyarakat. Anugerah ini dah saya anggap sangat berharga untuk saya dan untuk meneruskan usaha-usaha saya supaya menjadi seorang menteri yang berkesan untuk membawa pembangunan dan perubahan untuk negeri Sarawak. Memang saya anggap ini sebagai satu hadiah dan juga penghargaan kepada masyarakat saya, iaitu Orang Hulu dan juga kawasan Baram, sebab saya telah bertugas dalam pejabat Ketua Menteri selama 30 tahun dan saya anggap ini satu batu penghargaan kepada saya dan juga kepada masyarakat yang saya wakili. Penganjuran Pesta Kuih Bulan di Bandaraya Kuching yang memasuki edisi ke-15 tahun ini kian mendapat sambutan yang menggalakkan, bukan saja dari kaum Cina malah pelbagai lapisan masyarakat di negeri ini termasuk pengunjung dari luar negara. Pesta Kuih Bulan Antarabudaya yang berlangsung di Lebuh Carpenter bermula semalam sehingga 15 September itu mempamerkan berbagai jenis kuih bulan selain memperlihatkan adat dan budaya masyarakat Cina di negeri ini. Pesta warna-warni itu juga bertujuan memelihara budaya dan adat tradisi kaum Cina selain memupuk sikap toleransi dan saling menerima perbezaan kaum yang telah lama wujud di negara ini. Untuk hadir menyaksikan pesta itu ialah Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Kitang, Lo Ker Chiang. Antara aktiviti yang diadakan termasuk persembahan tarian singa, hiburan pentas serta alunan muzik tradisi Cina dan jualan makanan. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Nolila di Angkasa Puri. Silakan.